Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Apa khabar semua ya? Pak Su harap anda semua sentiasa sihat, cergas, berceria dan bersemangat ya untuk teruskan perjuangan dalam hidup ini ya. Baik, dalam siri-siri yang lepas Pak Su ada sentuh tentang prinsip komunikasi Islam yang pertama iaitu qaulan sadidan ya, perkataan yang benar ya, betul. Yang kedua ialah qaulan ma'rufan ya, perkataan yang ma'ruf, yang baik ya. Baik, bila kita berkomunikasi, memang betul ya, dalam komunikasi kita kena pastikan ya, apa yang kita nak cakap, apa yang kita nak sampaikan, apa yang kita nak kita sharing, kongsikan itu ya, mengandungi maklumat-maklumat yang benar. Itu satu hal lah ya. Yang kedua, maklumat itu kita sampaikan dengan cara yang baik ya, yang santun, yang halus ya, yang menarik perhatian ya. Itu maksud itu cara yang baik, kebaikan, membawa kepada kebaikan ya. Dan aspek yang ketiga kita kena lihat juga adakah mesej yang kita nak sampaikan itu berkesan atau tidak berkesan. Ya. Kadang-kadang benda itu benar ya. Ada elemen kebaikan ya, tetapi dia tidak sampai kepada sasaran. Ini pun akan menjadikan komunikasi kita tidaklah berkesan ya. Sama ada dalam bentuk komunikasi formal ataupun komunikasi tidak formal ya. Baik, cuba kita lihat kali ini kita cuba lihat prinsip yang ketiga ya. Dalam prinsip yang ketiga ni kita akan sentuh macam yang Pak Su sebut tadi lah ya, qaulan balighan ya. Kita masih ingat lagi dalam surah Al-Baqarah ya, Allah Taala berfirman wa qulu lin-nasi husna, dan katakanlah kepada sesama manusia perkataan-perkataan yang baik. Ini yang merupakan perintah yang bersifat umum ya, kepada manusia ya, dengan perkataan-perkataan yang baik ya. Jadi qaulan balighan merupakan perkataan yang baik ya. Di dalam Al-Quran kita dapat menemui kalimah qaulan balighan ini dalam surah An-Nisa ya, dalam satu ayat surah An-Nisa ayat 63, di mana Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim ulaika allazina ya'lamullahu ma fi qulubihim fa'rid 'anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qaulan baligha ya, qaulan baligha. Jadi di sana ada kalimah qaulan baligha ya. Mereka itulah orang-orang yang diketahui oleh Allah akan apa yang ada dalam hati mereka. Oleh itu berpalinglah engkau daripada mereka dan nasihatilah mereka serta katakanlah kepada mereka kata-kata yang boleh memberi kesan pada hati mereka. Jadi Allah Taala turunkan ayat ini berkaitan dengan orang-orang munafik ya. Bagaimana Allah Taala memerintahkan Nabi kita Nabi Muhammad SAW untuk berdakwah kepada orang-orang munafik ya. Orang munafik kita tahu sifat mereka ya, ciri-ciri mereka ya. Mereka itu menzahirkan keimanan mereka tapi dalam hati mereka penuh dengan kekufuran ya. Mereka tidak beriman sebenarnya kepada Allah Taala. Mereka hanya berpura-pura ya. Jadi dalam konteks ini Allah Taala memerintahkan Nabi kita untuk menggunakan pendekatan qaulan balighan ya, qaulan baligh, kata-kata yang boleh memberi kesan, yang sampai ya kepada jiwa mereka ya, hati mereka ya. Jadi dalam surah An-Nahl Allah Taala menjelaskan ya kaedah, salah satu kaedah untuk berdakwah ya, di mana Allah Taala nyatakan dalam surah An-Nahl yang maksud firman ini sini ialah serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik dan bantallah mereka dengan cara yang baik ya. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang lebih mengetahui tentang siapa yang tersesat dari jalannya dan dialah yang lebih mengetahui orang-orang yang mendapat petunjuk ya. Jadi dalam ayat ini ada 3 kaedah ya. Bil hikmah ya. Serulah manusia pada jalan Tuhan tu bil hikmah, maknanya dengan kebijaksanaan, dengan hikmah. Ini pendekatan yang boleh kita kaitkan dengan qaulan balighan tadi ya. Bil hikmah dengan kebijaksanaan ya. Wal mau'izatil hasanah ya, wal mau'izatil hasanah ya. Dan pelajaran yang baik, pelajaran-pelajaran yang baik ya. Wajadilhum billati hi ahsan, dan berbantahlah mereka dan berhujahlah mereka dengan cara yang baik. Jadi ada 3 pendekatan ya. Satu dengan cara yang hikmah, pelajaran yang baik, dan berhujah atau berbantah mereka dengan cara yang baik. Jadi ini pendekatan yang dijelaskan dalam Al-Quran yang boleh kita kaitkan dengan qaulan balighan. Dalam konteks bahasa ya, balighan ini asal daripada kalimah balagha ya, ini fi'il madinya balagha yang bermaksud sampai ataupun fasih. Dalam budaya kita orang Melayu kita kau ni dah balik ni, maksudnya dah sampai umur ya. Dah sampai umur ya, dah balik ya. Kita pun sebut balik juga kan ya.
Jadi dari segi istilah, qaulan balighah ini ialah merupakan perkataan atau ungkapan yang sampai kepada maksud. Maknanya kata-kata kita ni, mesej yang kita sampaikan ni memenuhi maksud yang kita kendaki. Sampai kepada tujuan, ya. Bukan itu saja, ianya berpengaruh dan berbekas kepada jiwa. Ini memerlukan skill yang tinggi, ya. Bila kita cakap kepada seseorang tu, bukan dia sampai saja dalam fikiran dia, tapi berbekas kepada jiwa, memberi kesan kepada jiwa, ya. Yang boleh membawa kepada perubahan, ya, perubahan sikap, perubahan cara fikir, perubahan perangai, ya, perubahan kepercayaan dan sebagainya, ya. Dan juga merupakan istilah atau perkataan yang efektif, ya, komunikatif dan juga tepat, ya. Ini dari segi istilah, ya, perkataan atau ungkapan yang sampai kepada maksud, berpengaruh dan berbekas kepada jiwa, ya, jiwa seseorang, ya. Ianya efektif, komunikatif dan juga tepat, ya. Dan seperti mana yang Pak Su sebutkan, kalimah qaulan balighah ni kita dapat temui dalam surah An-Nisa ayat 63 yang Pak Su bacakan tadi, ya. Baik, dalam konteks prinsip komunikasi, ya, qaulan balighah ini mendukung prinsip keberkesanan, ya, effectiveness, ya, impactful, ya, kesannya kepada audiens kita, ya, dalam komunikasi, ya. Jadi itu merupakan tumpuannya, ya. Jadi kaedahnya, sisi kaedah macam mana kita nak buatnya? Pak Su cuba gariskan kat sini lah, ya, secara mudah. Yang pertama, kalau kita nak gunakan pendekatan qaulan balighah ini, kita perlu menggunakan kata-kata, ayat, bahasa, ya, yang tepat, yang sesuai, yang orang kata apa, powerful, ya, yang efektif, ya, mengikut konteks, ya. Jadi kadang-kadang ada orang tu, ya, dia ni pandai berhujah, ya, dan dia ni suka menggunakan logika, ya, logik, ya, dia suka guna logik, ya. Maka bila kita berdepan dengan orang-orang yang seperti itu, kita juga kena gunakan kaedah logik juga, ya. Kaedah logik, kerana kaedah logik dia mudah nak faham. Kalau kita gunakan kaedah filosofi, falsafah, dia mungkin tak apa-apa nak faham. Ya, sebab dia banyak kekuatannya kepada logik, ya. So kalau dia banyak guna logik, kita pun kena banyak guna logik, ya. Kalau katakan dia banyak sukakan apa nama pendekatan saintifik. So kita juga boleh gunakan pendekatan saintifik, ya. Dalam Quran banyak ayat-ayat yang berkait dengan pendekatan saintifik, ya, tentang kejadian manusia dan macam-macam lagi lah kita jumpa. So kita boleh gunakan ayat itu untuk berhujah dengan mereka, ya. Maksudnya kita kena memilih kata-kata, ayat, ya, bahasa, ya, dalil-dalil, ya, yang tepat, ya, yang sesuai, yang powerful, yang mengikut konteks dengan siapa kita bercakap tadi. Ini yang kita katakan, sebab fokus kita ialah keberkesanan tadi, ya. Baik, yang kedua, penekanan terhadap kesan mesej perlu diberi keutamaan, ya. So bila kita bercakap dengan seseorang, ya, kadang-kadang kita cakap panjang-panjang tapi dia tak faham, ya, dan kita pun rasa give up, maknanya tak memberi kesan, ya. Ada orang cakap pendek, guna bahasa-bahasa yang tepat tetapi bergegar jiwa, ya, menyentuh hati, menyentuh perasaan. Yang itu ya qaulan balighah tadi, ya. Ya. Jadi kesannya sangat mendalam, ya. Kesannya sangat mendalam, ya. Sama ada kenyataan itu kita nyatakan dengan tegas ke, dengan lemah lembut ke, dengan psikologi ke, ya, dengan rasional ke, ya. Itu bergantung kepada macam yang Pak kata tadi, audiens kita, ya, dengan siapa kita bercakap. Tapi tumpuannya ialah keberkesanan, effectiveness, ya, impactful, ya. Baik, yang ketiga, uh, untuk menjadikan message ataupun konten, ya, yang kita nak sampaikan tu betul-betul memberi kesan kepada jiwa, kita kena pastikan apa yang kita cakap tu, apa yang kita sampaikan tu, ya, menyentuh pemikiran, ya. Kita mesti juga menyentuhkan dia punya IQ pemikiran, ya. Yang kedua mesti juga menyentuh jiwa dia, ya. Jiwa, SQ, spiritual dia, spiritual quotient dia, ya. Ya. Dan yang ketiga mesti juga menyentuh perasaan dia, ya, emotional quotient dia, kecerdasan emosi dia. Jadi kalau ketiga-tiga aspek dimensi manusia ni yang bersifat pemikiran, jiwa dan perasaan disentuh, ya, ya, ini akan memberi impact yang lebih tinggi, ya, kepada audiens tadi, ya. Okey. Yang keempat, ya, gaya bicara kita, cara kita menyampaikan mestilah disesuaikan dengan kumpulan sasaran, ya. Dengan siapa kita bercakap tu. Kalau orang yang memang orang ahli sains, kita kena guna pendekatan. Orang tu orang ahli sastra, ya. Dia memang ahli sastra. So kita gunakan bahasa-bahasa kesusastraan, ya. Ya. Orang itu jenis
filosofis ya, filosofi dia guna falsafah, kita pun kena banyak guna falsafah juga. Itu dia ya, gaya cara bersesuaikan ikut kumpulan sasaran ya. Dan yang terakhir ialah dalam konteks kawalan balighah ni kita perlu menekankan kepada credibility communicator. Kita sebagai communicator perlu ada credibility yang tinggi ya, yang disegani oleh mereka tu ya. Jadi mereka baru nak dengar. Kalau Pak Su nak cakap bidang dietitian, Pak Su tak ada credibility ya. Ni orang dietitian ni, orang bermakanan, tak ada credibility. Tapi kalau nak minta Pak Su cakap pasal psikologi, counselling, komunikasi, bolehlah juga ya, kerana ada sedikit credibility ke situ ya. So credibility communicator memainkan peranan yang penting ya. Kemudian message ataupun kontennya mestilah mendalam, tepat, jelas, jitu ya. Berasas, itu dari segi message. Dan juga cara kita menyampaikan perlulah menarik perhatian ya. Kita tengoklah, kalau orang itu macam tadi suka kepada seni, misalnya kan, suka kepada seni, so mungkin kita gunakan aspek-aspek kesenian untuk menarik perhatian dia. Yang penting dalam konteks prinsip kawalan balighah ni ialah mesej kita dapat sampai kepada jiwa mereka dan dapat mengetuk pintu hati mereka dan membawa kepada perubahan. Saudara-saudari yang saya muliakan ya, kalau kita perhatikan ya, prinsip yang ketiga kawalan balighah ini ialah di mana dia memberi penekanan kepada keberkesanan ya, keberkesanan message ya. Dan ini sangat penting ya, kerana banyak ayat-ayat Quran yang macam disebutkan tadi, dan juga banyak hadis-hadis Nabi ya, pandangan-pandangan ulama ya, memberi penekanan tentang keberkesanan ya, impactful ya, effectiveness dalam kita berkomunikasi ya. Sebab itulah kita kena menggunakan pendekatan-pendekatan yang kreatif, yang inovatif ya, yang boleh mencabar ya pemikiran, jiwa dan perasaan audien kita ya. Ini memerlukan daya pemikiran kreatif yang tinggi ya, untuk berdepan dengan orang-orang yang mungkin suka. Kalau kita cakap biasa-biasa saja, mungkin dia pelikirkan kita, dia tak boleh terima kita ya. Jadi ini perlukan pendekatan-pendekatan yang macam tadi, yang kreatif ya, yang highly academic ya, yang logic ya, yang reasonable ya, yang berasas ya, yang ada contoh-contoh yang empirical, kerana ini boleh membuka pintu hati mereka, pemikiran mereka, perasaan mereka untuk menerima kebenaran ya. Untuk menerima kebenaran, kerana orang yang susah menerima kebenaran ini perlu dihadapi dengan cara-cara yang tertentu ya. Di samping itu, seperti mana yang pasukan tadi, kita sebagai communicator perlu ada credibility ya. Sebab itu kadang-kadang Pak Su sangat kagum lah ada setengah-setengah ahli pendakwah tu ya, dia baca kitab ya, ribu-ribu orang datang dengar kan ya. Tapi ada satu pendakwah lain baca kitab yang sama, baca ayat yang sama kan, baca hadis yang sama kan, tapi puluh-puluh orang dia datang. Ini ada kaitan dengan credibility ya, communicator tadi ya. Mungkin dia rajin bangun malam ya, dia ikhlas kan ya. Dia banyak baca Quran, dia banyak puasa, dia banyak derma, dia banyak zakat, dia banyak macam-macam lah, dia suka tolong orang ya. So itu credibility yang ada pada communicator, menyebabkan ungkapan-ungkapan ayat-ayat yang sangat menyentuh hati dan perasaan orang lain ya. Baik, sehingga kita bertemu lagi dalam kesempatan akan datang. Salam motivasi.